Assalamualaikum. Pernahkah anda mengalami batuk dan juga sesama yang berpanjangan? Ada setengah orang yang memang batuk ni dia susah nak berhenti, sampai makan ubat batuk sebotol pun habis, 2 botol pun habis, tapi batuk tak juga berhenti. Jadi apa yang saya boleh kongsikan, saya sebenarnya memang tak suka ambil ubat batuk, memang tak suka Panadol pun memang saya tak boleh nak elakkan ambil. Jadi apa yang saya amalkan adalah amalkan suplemen. Kita tahu suplemen adalah bukan ubat ya, suplemen adalah nutrisi tambahan. Jadi saya amalkan suplemen supaya imunisasi saya lebih kuat untuk melawan penyakit sesama ataupun batuk. Apa yang saya buat, apa yang boleh saya kongsikan di sini, saya amalkan garlic, vitamin C dan juga omega guard. 3 produk ni sangat-sangat membantu dalam masalah batuk dan juga sesama yang berpanjangan. Kita tahu kalau batuk sesama berpanjangan, dia akan menyebabkan kita tidak selesa dan rasa tidak dan kita rasa kita mengganggu orang lain lah bila batuk berpanjangan dengan semua masalah kan. Jadi apa yang saya buat, memang ambil 3 produk tadi yang saya sebutkan, dan bukan hanya batuk dan sesama dapat diatasi masalah kesihatan kita rasa lebih sihat dan lebih bertenaga ya. Jadi bagi mereka yang ada masalah yang sama, dah lama dah batuk ni tapi tak henti-henti, boleh cuba, boleh hubungi saya untuk dapatkan 3 produk itu tadi. Boleh hubungi saya di nombor 019-965-6193 atau boleh layari blog saya di www.rahsiaumi.com. Boleh cuba, kita ikhtiar ya, insya-Allah.